Dede makan apa? Wortel. Wortel. Kentang. Makan apa, Dede? Makan sayur wortel. Mam. Mama, mam. Dadah. Nyam-nyam. Nana. Wortel. Kentang. Mam. Kenapa, Mam? Nana. Wortel. Wortel.
Carrot. Carrot. Wortel. Dia makan wortel. Ya. Ya. Ini ambil lagi. Nyonya wortel. Minum. Ya, gini. Udah. Udah. Enak kan? Lemon, habis makan lemon. Ya. Aduh, ingusnya. Udah dulu, dadah. Makannya udah. Sampai jumpa. Chicken emang encan.